Hey guys, what's up? Assalamualaikum. Selamat datang ke Bob Spektif. Okay, mari kita review filem Gayung. Sebelum saya menonton filem Gayung, saya antara orang yang mengikuti perkembangan filem ni dari awal. Sejak dia mula diumumkan. Saya ada buat video pun yang saya mengandaikan. Setelah saya tengok daripada list pelakon, pengarah dia dan siapa koreografi untuk fight dia, saya mengandaikan filem ni. Dia antara boleh jadi Bagus, luar biasa, ataupun dia boleh jadi paling tidak pun okey dan atas daripada okay lah. Maksudnya dia masih sebuah filem yang bukan uh, bawah daripada biasa-biasa. So setelah saya menonton filem ni, ya ternyata apa yang saya andaikan tu uh, menjadi kenyataan. Nah ini bukan satu filem yang uh, Teruk, bukan satu filem yang uh, saya kata rendah level dia lah. Filem ni boleh saya katakan dia above average. Dia atas rata-rata. Cuma karya gayung ni dia macam ada hit and miss lah. Ada part yang kena, ada part yang tak kena. Okey, ini adalah benda yang saya sukalah mengenai filem ni antaranya kemunculan pertama watak uh, Datuk Mio dalam filem ni. Uh, dia kemunculan pertama dia tu memberikan saya sedikit uh, goosebumps uh, ketika uh, scene pertarungan antara Panglima Merah lakonan AB Saiful dengan uh, Mamat Tomoi tu dia datang so kemunculan dia dekat situ dengan shot tu dengan gaya dia tu ada uh, dekat situ money shot lah yang saya rasa macam oh ini memang cool kan dan scene fight dekat situ pun saya rasa antara yang terbaik dalam uh, filem ni okey rata-rata lakonan dari pelakon utama memang semua bagus dan tak ada yang saya nak komplain. Yang saya rasa sangat bagus adalah Beto lah. Beto dan Nabilah Huda. Cuma uh, Yayan, Kang Yayan, dia pada saya dia tak diberi ruang yang uh, cukup untuk dia menyelah dari sudut lakonan dia. Uh, saya rasa dia tak digunakan dengan sepenuhnya lah dalam filem ni. Satu yang saya rasa pelakon Beto dia ada, yang pelakon lain tak ada. Dia menjewai setiap babak dia, dalam setiap apapun karya dia, lakonannya dengan uh, begitu sepenuhnya, dengan bersungguh-sungguh. Even dalam pertarungan pun dia menjewai watak tu, kita boleh rasa walaupun dia bertarung tu, kita nampak expression dia, kita boleh nampak penjiwaan watak dia begitu mendalam. Walaupun aksi fight. Benda ni saya dah nampak daripada Mat Kilau lagi bila kata tentang filem gayung mestilah aa, antara benda yang saya tunggu adalah dia punya fight sequence fighting dia macam mana macam mana koreografi dia so untuk filem ni seperti yang dijangkakan Kang Yayan yang buat so dekat situ tak ada keraguan memang koreo semua memuaskan sangat memuaskan ada satu part dalam filem tu ada satu part yang mempunyai satu sentuhan menarik yang melibatkan uh, night vision goggles. So tu antara benda yang saya rasa macam oh okey ini menarik ni. Benda ni tak sangka ada benda tu kan. Tapi di sebalik uh, kecantikan koreografi uh, fight ni semua dia ada masih ada sesuatu benda yang sepatutnya boleh lebih baik. Tapi tu nanti saya cerita kemudian. Okey, uh, filem kita kena cerita jugalah bab sinematografi dia untuk sinematografi memuaskan pada saya uh, overall majoritinya memuaskan ada even ada beberapa bahagian tu kelihatan sangat cantik dia buat tapi macam saya kata tadi overall majoritinya memuaskan tapi adalah part-part yang saya rasa mungkin boleh uh, ditambah baik itu nanti saya akan cerita di bahagian uh, apa yang kurang dari filem Okey, untuk set kostum prop saya rasa memadai. Memadai untuk menggambarkan latar tahun yang cuba digambarkan. Dia bukanlah terlalu luar biasa, terlalu baik tapi dia memadai dan mencapai maksudlah apa yang nak disampaikan era yang cuba ditunjukkan. Okey, antara benda yang menarik uh, saya suka ada cameo AB Saiful, pelakon lama, legend yang dah lama kita tak nampak dia pelakon. Um, itu salah satu surprise yang uh, saya sukalah Sebenarnya bukanlah surprise Sebab kita dah tengok dalam trailer pun Tapi masa dalam trailer tu saya tengok Saya surprise lah Oh ok cool ada Abby Seifel yang bawa Watak Panglima Merah Cuma dia tak ada moment yang betul-betul Boleh mengangkat sedikit lah dia tu kan Sebagai orang lama uh, Sebagai watak Panglima Merah tu Mungkin kita boleh bagi dia satu moment Masa dia berlawan dengan Mamat Tomoy Mamat Siam tu kan kita bagi dia Antara pertarungan tu nampak sangat dia tu lemah lah Dia tak seimbang Mungkin ada beberapa bahagian dalam koreo tu boleh buat dia berjaya menyerang Mamat Tomoy tu ke Satu dua buah dia dapat bagi ke kan Kita Bagi dapat rasa yang dia tu sebenarnya Nama dia pun Panglima Merah Bagi dia macam Satu perasaan orang yang menonton tu dia ni bukan calang-calang orang dan ada dalam filem ni beberapa bahagian, beberapa emosi yang disampaikan tu mengenalah di hati kan, membuat terasa juga. Tapi tak banyak. Ada beberapa antara benda yang saya rasa menarik dalam filem ni uh, pacing. Sebab filem ni selalu orang gagal untuk memberi pacing yang baik. Kadang-kadang benda ni tak dijaga, membuatkan satu cerita tu dia agak meleret. Ada bahagian yang terlalu meleret, ada bahagian yang terlalu laju dia membuatkan tontonan kita tu ada masanya bosan, menguap, pasal ada masanya laju. Yang ini saya rasa seimbang. Walaupun ada aa, saya baca review yang kata bahagian permulaan slow, tapi saya rasa tak, saya rasa okey je. Saya menikmati dia punya visual yang dia, dia, dia diberikan pada awal-awal tu, build up dia tu. Okey saya rasa. Okey, ini adalah aa, untuk kekurangan atau benda yang saya rasa boleh aa, ditambah baik. Kot. Pelakon pelakon utama yang dan pelakon pelakon yang berpengalaman dalam filem ni dia memang memberi uh, menjalankan tugas dengan baik lah. Malangnya tak diseimbangkan dengan uh, lakonan pelakon pelakon amatur ekstra atau pelakon pelakon tambahan ni dia membuatkan sesuatu Scene tu nampak agak canggung dan tak natural lah bila ada tak balance bila ada pelakon yang bagus tiba tiba lawan lakonnya tu uh, Kurang kan, jadi uh, Keseimbangan dari sudut lakonan tu macam Saya rasa sedikit Mengganggu, walaupun cerita uh, walaupun Benda tu tak merosakkan Film secara keseluruhannya tapi Saya bagi satu contoh lah, uh, yang saya ingat Pemulaan cerita Watak sebelum Mio dan uh, Keluarga dia nak berhijrah, nak naik kereta api tu uh, Mio ni, Dato' Mio ni berjumpa Dengan guru dia cak, uh, Kira uh, nak cakap Nak pergi lah kan, macam tu kan pasu so, guru dia saya tengok okay visual appearance dia memang nampaklah seorang guru rambut panjang apa semua tapi dia tak bercakap watak dia tak ada dialog hanya datuk mio cakap dengan dia dia hanya hulu surat tapi oleh kerana uh, mungkin dia bukan seorang pelakon pun ataupun saya tak pasti tapi oleh kerana dia saya rasa lakonan dia kaku walaupun dia berdiri tegak aja memandang mio jadi situasi tu pun saya rasa sedikit canggung dan kaku. Walaupun dia tak berkata apa-apa. Kita boleh tengok daripada reaksi muka dia. Okey, kembali kepada choreo fight tadi. Saya kata uh, koreografi memang bagus. Oleh daripada uh, koreografi daripada Kang Yayan kan. Tapi bila saya tonton, saya tak dapat rasa excitement tu. Rasa seronok atau rasa macam wow ketika menonton fight scene. Macam mana saya menonton fight scene uh, Ip Man atau filem even filem Mat Kilau pun yang ramai tak suka tu pun saya dapat rasa ada beberapa bahagian yang buat saya rasa macam okay cool benda ni kan. Benda yang saya kata ni macam cool ni contohnya macam permulaan kemunculan Datuk Mio saya kata tadi masa orang lima merah uh, bertarung dengan Mamak Siam tadi tu. Mungkin uh, saya rasa Senamotografinya, camera worknya mungkin boleh buat lebih baik untuk uh, mengangkat koreo yang cantik tu. Beberapa bahagian yang mungkin perlu dia dapat moment tertentu. Untuk dapat money shot atau shot-shot uh, yang nampak cool kan. Yang kita macam tengok dia kan fight scene tu macam tu je. Mungkin ada beberapa bahagian tu kita perlu highlight kan. Uh, bagi dia nampak outstanding daripada keseluruhan fight tu. Okey, ada watak yang saya tak jelas apa fungsi dia dalam filem ni. Watak yang uh, dibawa oleh Wan Raja tu. Uh, saya tak kenapa nama dia Talib eh, tak silap saya. Dia mula-mula kita nampak dia digambarkan seorang yang serius masa kat pasar tu. Muka dia macam sombong. Lepas tu dia jalan dia berlanggan dengan uh, Datuk Mio. Dia dia tengok Datuk Mio minta maaf, lepas tu dia pun berlalu. Muka dia tu macam marah kan. Uh, lepas tu dalam keramaian ada satu keramaian tu dia pun macam menunjukkan ketidak sukaan dia pada datuk mio ni di hujung-hujung cerita masa kampung diserang oleh aa, Jepun orang kampung semua aa, nak melarikan diri dari kampung tu seorang aja yang berkeras tak nak tinggalkan kampung tu jadi aa, build up awal ni semua ni sebenarnya untuk apa saya tak saya tak nampak ke mana arahnya watak ni aa, dia apa tujuan dia untuk apa tujuan dia berada dalam filem ni ataupun adakah ini satu watak yang memang wujud dalam hidup Dato' Mio yang dia wujudkan dalam filem ni sekadar kerana dia memang wujud dalam kehidupan sebenar Dato' Mio. Okey, macam saya kata tadi, scene yang pertarungan awal tu, Panglima Merah dengan Muatai Mamat Siam tu kan, itu adalah antara bahagian yang saya suka dalam filem ni. Dia nampak cool, silat tu berjaya ditunjulkan nampak hebat, kuat, cool, tapi apa yang ganggu saya adalah uh, pertarungan tu dia macam uh, berlaku out of nowhere tau. Uh, di mana dia berlaku? Kenapa dia berlaku? Dan kenapa Datuk Mio ada kat situ? Dan kenapa Mamat Muatai tu ada dekat situ dan bertarung dengan orang-orang ni semua? Okay, saya faham scene tu dia nak menunjukkan yang Datuk Mio mempertahankan silat dan bangsa daripada dipelikirkan oleh bangsa lain lah. Tapi alangkah bagusnya scene yang dah cantik tu diberi sedikit uh, konteks atau penjelasan ringkas pun cukup. Kenapa situasi tu terjadi di situ? Apa yang berlaku? Walaupun uh, tak kisahlah dari segi uh, perbualan sedikit atau teks yang sedikit pun cukup untuk um, establish scene tu. Okey, kita sedia maklum yang dalam filem ni ada menunjukkan silat bertarung dengan pelbagai masyarakat. ada yang bertarung dengan tomoy ah uh, kung fu uh, yang last kali dengan tentera Jepun tu saya menganggap dia karate lah sebab dia dari Jepun dan ada juga dia bergasak dengan uh, tentera British kan so kita nampak uh, saya faham kenapa benda tu diwujudkan sin-sin tu untuk menunjukkan sama macam Yikman lah Yikman pun ada tunjuk beberapa dia melawan uh, boxing dia melawan apa karate ini semua nak menunjukkan yang uh, masyarakat tu bagus, hebat daripada yang lain. Ini bukan realiti eh. Ini bukan saya kata betul-betul yang hanya benda ni yang hebat daripada masyarakat, masyarakat, lain. Hanya silat hebat dari masyarakat lain. Bukan. Ini filem. Ha, uh, dari sudut filem kita bercerita kan. Memang nak digambarkan dalam filem gayung ni silat tu hebat lah. Jadi scene-scene tadi tu yang berlawan dengan orang-orang ni semua masyarakat lain ni semua saya okey. Tak ada masalah. Tapi yang um, sedikit saya macam uh, tekilan uh, antara benda yang saya tunggu uh, dalam filem ni adalah itulah sin-sin pertarungan antara masyarakat-masyarakat ni. Dia okey. Uh, bukan teruk, tak teruk. Cuma dia masih saya rasa biasa. Macam saya kata tadi lah, pertarungan tu uh, mungkin tak disokong oleh sinematografi dia lah. Macam dia lawan uh, Kung Fu Master tu pun. Okey, ada momen yang Mesti dia tendang uh, Tendang tu uh, Mio, uh, Datuk Mio elak ke belakang uh, Shot-shot macam tu Okay cantik Tapi dia macam uh, Sampai ke hujung tu Dia macam tak ada climax lah. Dia macam Graf dia macam tu je Dan uh, yang kemudian di hujung cerita Dia bertarung dengan uh, Tentera Jepun General Jepun kot Apa tahu pangkat dia uh, Pun saya rasa Benda yang sama dengan Masa dia berlawan dengan Kung Fu Master ni Jadi uh, perasaannya tu macam mendata lah. Menonton tu dia macam tak ada uh, peak dia tak ada climax dia. Dia macam cantik, koreografi cantik tapi lagi sekali mungkin sinematografi atau editing ke saya tak pasti. Um, rasa sedikit kurang lah dekat bahagian tu kan. Dan um, uh, saya tak pasti pemilihan pelakon yang membawa watak uh, Kung Fu Master dengan Jepun ni Adakah mereka ni betul-betul ada masyarakat kan? Tak nampak terlalu meyakinkan ha, masyarakat tu. Yang tentera Jepun tu pun saya tak nampak tak nampak dia punya bayang-bayang uh, karate dia tu, uh, langkah dia tu tak ada yang betul-betul jelas obvious. Uh, dari sudut emosi uh, dan dramatiknya pun saya rasa kurang untuk filem ni dia okey dia ada macam saya kata ada beberapa ada adalah bahagian yang emosi tu kita rasa tapi masih bukan sepenuhnya okey benda ni jadi mungkin saya rasa kerana pendekatan dia tu uh, naratif dia tu seperti dokumentari tau uh, yang mana filem banyak fokus pada urutan uh, sejarah secara berurutan uh, macam dia men macam melompat-lompatlah Se uh, sekejap tahun-tahun ni dia ke sini Okay, lepas tu berapa tahun kemudian dia ke sana. Lepas tu berapa tahun kemudian lagi dia ke, ke ke tahun ke sana pula. Dia punya development dalam cerita tu dia macam melompat-lompat lah macam dokumentari. Di hujung filem ni kita boleh nampak beberapa klip yang saya rasa daripada sequel filem Gayung ni lah. Gayung 2. Jadi daripada klip-klip yang ditunjukkan, Gayung 2 ni saya nampak dia lebih moden lah dan uh, watak Datuk Mio ni pun dia dah ke bandar dan kita ada nampak shot dia dia mula uh, workout buat badan dia kan dan saya mengharap uh, untuk part 2 atau sequel dia lebih action lah lebih ok uh, filem ni saya rasa tajuk dia tu kalau dia <laughs> dia tukar kepada Datuk Mio punya nama tu je jadi tajuk saya rasa lebih sesuai kot daripada dia guna uh, title gayung sebab saya tak tahu saya terlepas pandang ke atau memang tak ada. Rasanya uh, cerita ni dia tak menceritakan langsung mengenai gayung tu. Memang dia ada guna, kita nampak silat gayung digunakan dalam filem ni. Tapi dia tak ada menceritakan pun secara spesifik mengenai gayung. Uh, dia punya sedikit sejarah ke atau sedikit perkongsian uh, prinsip atau falsafah sebalik gayung ke atau apa-apa pasal gayung pun. Saya, saya rasa tak ada. Betulkan saya kalau saya salah. Mungkin saya terlepas. Okay, filem Gayung ni bukanlah filem yang tak layak ditonton. Dia macam saya kata awal-awal lagi, saya dah kata. Dia adalah satu filem yang uh, atas daripada rata-rata. Cuma dia belum sampai ke level yang betul-betul saya rasa wow kan. Uh, tapi dia masih berbaloi untuk kita keluarkan duit untuk menonton. Untuk kita support uh, usaha yang uh, macam ni. Jadi macam saya kata tadi, di hujung filem dia ada share klip filem yang seterusnya kan, sequel dia. Aa, jadi saya mengandaikan yang diorang dah shoot dua filem terus lah. Ha, tak tahulah betul ke tak. Jadi kalau benda tu betul, um, saya saya membuat kesimpulan yang apa kekurangan-kekurangan yang saya kata tadi berlaku mungkin antara sebab dia kerana tergesa-gesa untuk menyiapkan filem ni. Dan bila benda tergesa-gesa ni, uh, adalah benda-benda yang perlu dikorbankan lah dalam sesuatu naskah tu kan Ada bahagian yang perlu ditolak ansur lah Mana yang perlu diprioritikan Yang mana yang uh, boleh di uh, Tak apalah ni Buat kita perhatikan bahagian ni Kita fokus ke sini kan Jika saya rasa ada masa yang lebih banyak diperuntukkan uh, Mungkin karya ni boleh diperhalusi lagi dan jadi lebih baik Dan uh, Uh, lebih menangkap ah, kepada jiwa-jiwa orang yang menonton. Masih sebuah filem yang saya rasa uh, wajar ditonton dengan effort yang besar, production production value yang agak baik dengan sinematografinya. macam saya kata tadi uh, itulah mungkin uh, expectation saya yang uh, lain ketika menonton. Uh, mungkin director nak buat pendekatan macam uh, kan Mac jadi apa yang saya harapkan tu tak dapatlah. lah. Tak dinafikan bila kita tengok filem ni, tengok trailer dia, orang mesti akan cakap Ui, macam Iman kan. Jadi expectation kita tak boleh lari yang uh, sedikit sebanyak kita mengharapkan dia dekat dengan uh, vibe vibe Iman tu. Iman tu dia bahagian-bahagian emosi dia, fighting dia semua uh, kita boleh dapat, kita boleh rasa. Jadi itu yang sedikit saya rasa tak ada dalam filem Gayung ni. So, terima kasih kerana menonton Box Perspective. Assalamualaikum. Terima